Kat sini. Hello. Hari ni kita ada kawan je di sebelah kita. Kejap, belum sebut intro. Aku Ain, kau siapa? Dah subscribe dalam YouTube aku? Kalau belum, sila subscribe sekarang. Okay, hari ni saya bersama dengan kat sebelah saya ni. Nama dia siapa? dan Farisya binti Mama Yusof. Wow. So hari ni kita saja santai kan. Lepas ni kita nak main badminton kan. Lepas tu kita nak unboxing. Dia cakap dengan Kak Ain, dia dah beli kasut baru. So kita nak tengok lah kasut apa yang dia beli tu. Jom tunjuk sikit dekat video. Tara. Tunjuk ada banyak kotak sekali. Sekali zoom in dan terus. Tak ada. Oh, okay. Ni kotak kasut dia. Okay. Dia macam, wow, betul-betul depan betul-betul depan. Tiba-tiba ada orang nak tengok pula. Okay. Dia macam gini, bulu-bulu. Oh, ni muka unboxing ni. Dah terburai namanya ni. Macam gini balik. Dah. Okay, daripada kotak dia. Daripada kotak dia mula-mula macam ni. Sampai tutup muka dia. So kita nak buka. Cuba Syah buka. Okay, macam inilah bentuk kasetnya. Dia buat thumbnail ni. Okay. Baca dalam ni dia tulis apa? Syah baca lah. Apa dia? Baca. Syah baca lah. Apa dia? Feel fast. Apa tu? Baca. Feel fast. Tak nampak Mana? Oh, yang dekat tapak tu. Korang nampak tak dia punya ni? Feel fast. Oh, okay. Sebab apa dia tulis feel fast, Isha? Entah. Sebab ni kasut jogging. kasut yang sesuai untuk jogging untuk lari juga kan. Okay. Saiz berapa Isha pakai tu? Saiz 7. Saiz 7? Wow, besar juga kaki Isha. US 7. Entah-entah ni Kak Ain punya kaki pun muat juga ni. Sebab kaki Kak Ain kecil. Lepas tu dia cakap yang specialnya kasut ni, dia boleh pusing-pusing. Nak tengok juga apa yang dia pusing-pusing tu. Keluarkan dulu. Belum pakai guys. Okay. Oh, belum pakai guys. Okay. Buka dia macam ni. Tunjuk sikit kat Lepas sini. tu longgarkan dia macam ni. Tarik ikan dia. Lepas tu pakai masuk. Wow, dia nak tunjuk. Okay. Kaki kiri guys. Kaki pula. Kaki kiri. Lepas tu dah pakai macam ni. Korang bunyi di sini. Wow, dia kena ada bunyi ketap dulu lah. Baru dia Lepas ni. tu main pusing-pusing. Sampai korang rasa dah ketat. Kalau korang rasa masih longgar, pusingkan lagi. Pusingkan lagi. Oh. Okay, korang tak apa-apa nak nampak apa yang dia pusingnya. Dia pusing yang ni. Yang punat ni. Yang ni dia pusing. Ini untuk ketatkan dengan longgarkan lah kan kasut ni. Longgarkan dia, buka macam ni. Sekejap, buka dia. Longgarkan. Okay. Cara nak ketatkan dia, korang tekan benda ni sampai dia bunyi ketap macam tu. Lepas tu korang pusingkan lah. Pusingkan. Wow. Kalau korang rasa dah ketat, tak payahlah pusing lagi. Oh, dia pusing yang tali ni kan. Untuk bagi dia ni. Kau boleh tengok ni. Canggih betul kasut zaman sekarang. Gitu. Selepas ni dia boleh teman Kak Ain jogging, boleh lari lagi laju daripada Kak Ain. Kan? Kenapa Isha suka colour ni? Kenapa Isha pilih colour ni, Isha? Sebab dia ada colour hitam dengan ni. Saya tak nak pilih hitam sebab saya tak suka hitam. Wow. Kenapa tak suka hitam? Kenapa tak suka hitam? Tak tahu. Memang tak suka hitam. Okay, itulah saja unboxing. Lepas ni kita nak main badminton. Woo! Jom kita
kita teruskan untuk bermain badminton.